guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Sekarang nih kita berada di Central Market Kuala Lumpur. Disinilah pusat jualan, pameran barang-barang antik kerap tangan yang menarik. Mencantik guys. Siapa yang ada masa terluang bolehlah datang ke sini. Kerap tangan memang cantik. Bagi peminat-peminat kerap tangan dan juga barang-barang antik, tempat anda luar negara boleh datang ke sini. Tangan perabot yang masih sedih daripada luar negara. Ini adalah seni orang tempatan. Ini adalah tingkat yang pertama. Kita akan pergi ke tingkat yang kedua. Memang pelbagai kraf tangan dijual di sini. Hai guys, sekarang ni kita berada di Central Market Kuala Lumpur. Memang tempat yang menarik. Pelbagai pilihan kerap tangan yang boleh kita cari di sini. Buatan tempatan dan juga daripada luar negara. Memang cantik, memang menarik, memang sesuai bagi mereka yang penggemar barang-barang antik kraf tangan yang menarik, bolehlah berkunjung ke sini. Thank you.
sekarang ni kita jalan-jalan di Kasturi Walk. Memang tempat yang sesuai untuk bawa keluarga untuk membeli pelbagai barang-barang harian di sini. Pakaian, bag, barang mainan. Kalau sudah minum pun boleh di sini. Cendol. Kasturi Walk. Walk. Thank you.